الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسوله الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي آمين يا رب العالمين. طيب يا جماعة ضمير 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 أنا ضمير أنت ضمير أنت ضمير هو ضمير هي ضمير نحن ضمير ضمير مفرد جمع ضمائر ضمير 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 أنت ضمير أنت ضمير هو ضمير هي ضمير أنا ضمير نحن جمع بلورال ضمائر. السؤال الأول كم ضميرا كم ضميرا ستة ضمائر ستة ضمائر ما هي هو هي أنت أنت أنا نحن كنف سبق ما هي بكن ما هو ضمائر مذكر أو مؤنث لماذا مؤنث جمع صح نعم شكت ما هي لماذا ضمائر مؤنث يتبلي إذا مؤنث لماذا يا أستاذ بلي تجو مذكر مؤنث ما هو تجو مذكر مؤنث إنسان أو غير إنسان كلو إنسان مذكر ولد مؤنث بنت كلو غير إنسان انظر إلى تاء مربوطة كلو تاء مربوطة موجودة مؤنث تاء مربوطة غير موجود مذكر والأخير غير إنسان كلو جمع plural semuanya مؤنث كرسي مذكر أو مؤنث مذكر كراسي لماذا جمع سبورة مذكر أو مؤنث لماذا مؤنث تاء مربوطة سبورات مذكر أو مؤنث لماذا جمع بكرة سبق تاء مربوطة جمع خلاص هكذا طيب زينب مذكر أو مؤنث تاء مربوطة غير موجودة بعد يا بنت خلاص هكذا حذيفة مذكر أو مؤنث مذكر أدى التاء مربوطة بعد يا ولد خلاص أبو زينب مذكر أو مؤنث مذكر bukan زينب أبو jangan pula tengok Zainab lupa itu bapa Muhammad jadi mu'annas bapa Zainab jadi mu'annas Ummu Huzaifah mu'annas Ummu tak ada termarbutah kok-kok muzakkar mu'annas limadha bint hakaza khalas hadha jadi kalau muzakkar dhamir dia hu huwa kalau mu'annas dhamir dia hi ya sebab tu kata ad-dhamair ma hiya atau ma huwa ما هي لماذا ضمائر مؤنث طيب ما هي الضمائر هو هي أنت أنت أنا نحن kita takut kita ambil pendekatan هو هي أنت هو هي أنت هو itu pendekatan saya dulu suka menghafal kan tapi dia panggil menghafal akma hafal buta sebab tu tadi ingat yang tu tak ada faedah tapi yang faedahnya aina muhammad huwa fil masjid fa aina hamidah hiya fil mat'am itu faedahnya ya muhammad halo ya muhammad aina anta ya ummi halo aina anti sebab ya
Aina ana wa anta wa anti. Nahnu fil fasli. Nahnu fil fasl. Khalas, itu dhamair. Bila belajar dhamair, belajar muzakkar muannas, maka datanglah nama dia isim isyarah. Apa makna isyarah? Tunjuk. Kata tunjuk ada qarib, ada ba'id. Qarib hadha, ba'id zalika. Qarib hadha muzakkar muannas hadhihi, zalika tilka. Naam. Alas. Dapatlah tu. Jadi dah ada dhamair, ada muzakkar muannas, ada isim isyarah. Dalam yang kita nak baca ini dikumpul semua tu. Alas. Daripada dhamair sittah, kita pun pecahkan kalimah Arabiah kepada tiga. Isim, haraf, fi'il. Isim, haraf, fi'il. Ini dah masuk apa ni, sistem dah tu, kaedah lah. Cuma kita tak lama kaedah nahu, tapi dia tu, oh, bunyi nahu tu rasa takut. Sebenarnya nahu bahasa Arab ni yang banyak tu yang kita tak pakai. Kalau bidang saya memang saya kena ambil nahu sampai hujung. Tapi kalau untuk kita, tak ada apa, sikit je nahu. Orang kata bahasa Arab payah, kenapa? Nahu banyak, siapa suruh belajar nahu banyak? Kita bercakap Melayu, tahu nahu Melayu. Cuba tanya, tahu tak nahu Melayu? Makan itu kata kerja apa? Tak tahu pun. Saya sebab saya kena buat perbandingan antara kajian saya, perbandingan struktur bahasa. Mana kena ambil dua-dua. Tengok, oi, masalah. Lepas tu kalau ada masalah, kita nampak masalah ni tak mana. Sebutan. Itu ada sebutan, kita tak boleh nak betulkan. Payah kan? Sebab apa? Contohnya kalau kita kata sebut za. Za. Melayu payah nak sebut za. Za boleh. Za tu zai. Zai fil Arabiyah faqad. Melayuiyah dia mawujudah. Sebab tu kita baca kadang-kadang salah. A'udzubillah. Nah, itu bukan a'udzu. Kenapa tak boleh zazu? Sebab ghairu mawujud fil dalam, itu dia panggil apa ni? Sauti, suara kan? Perbandingan. Baik, khalas. Kita lain pula tu. Baik, lain. Unzur. Huwa hiya anta anti ana nahnu khalas. Hadha hadhihi pun khalas. Zalika tilka pun khalas. Muzakkar mu'annas pun khalas. Jadi kita mula yang barunya untuk hari ini, minggu depan murajaah, kita sampai situ je. Saya pun tak berani nak bagi tambah, sebab Umi dia dah warni. Tak, dah, janganlah dengan tambah nama lagi. Umi nampak dia warning saya dulu. Tak, dah. Alas, jadi, apa-apa mengadu ke Umi, Umi sampai kat saya. Dia pun nama Umi, ya. Nak mengadu kat siapa, mengadu kat mak. Okey. Khair, jadi kita mula pelajaran ini ialah berteras kepada huwa hiya anta anti ana nahnu. Huwa hiya anta anti ana nahnu. Baik. Kuna awalan kalimah al-Arabiyah ada salasa. Isim, haraf, fi'il. Hati misal isim. Ahmad itu isim insan, kalimah isim. Bait. Ini mawujud ni kalam. Sayara. Fasl. Macam susah nak sebut. Kalimah isim kita ada 50 lebih perkataan isim. Lebih dah, memang lebih, bukan 50. Itu fi'il. Fi'il 50 lebih. Kalau hasil. Baik, itu isim. Unzur ila kalimah bait. Mana unzur? Lihat, unzur ila kalimah bait. Tengok bait adal jabal. Bukan jabal Safa, jabal Melawati, jabal Safa di Makkah. Tak, guna bait.
Baitu Ahmad. Ha, itu namanya Baitu Ahmad. Ahmad dhamir huwa. Jadi kita kata aina Baitu Ahmad, tak boleh kata Baitu Ahmad dah. Baitu hu, tak boleh sebut huwa sebab dia dah plus. Aina Baitu Muhammad? Baituhu alal jabal. Ayu jabal? Jabal Melawati fi Gombak. Khalas. Tengok pula Baitu Hamidah. Aina Baitu Hamidah? Baituha. Ini asal hiya dah jadi ha. So Baituhu Baituha. Jumpa tak huha dalam Quran? Melambak tempat. Maksudnya kalau kita baca tempat hu tu berhenti sekejap. Haa, ini mesti hu. Mesti ada dhamir hu huwa. Mesti ada isim kepada huwa. Wajib ada. Alas. Tayyib. Baitu hu baituha. Anta baituka. Anti baituki. Ana baiti. Laju dah yang tu. Sebab ada kita dah pakai. Sebab kadang-kadang tak tahu kaedah pun dah pakai, jadi ya. Cuma yang barunya baitu nah, bukan na. Nah, nun alif. Hakalah. Khalas. Itu isim plus doma sama tu kita. Okey. Ana pun haji ni dia. Qaraiha. Ini mungkin kita nak tanya, macam mana kalau rumah mereka itu sabrun? Kan jangan semua sekali nak tahu. Dapat anta anti ana, khalas. Sekarang dapat huwa hiyana, nahnu. Ini kalau musim raya, ini banyak dhamir nahnu. Ha? Balik kampung, bukan lagi saya. Nahnu kan? Khalas. Amin. Boleh? Cukup dengan bait. Nak satu lagi. Ambil fasl. Aina faslul ustaz? Fasluhu. Aina faslul ustazah? Fasluha. Aina faslu ka? Aina faslu ki? Aina faslu li? Aina faslu naam. Nah, nahnu nah. Nun alif. Ami walad. Waladu Muhammad. Waladuhu. Waladu Hamidah. Waladuha. Waladu anta. Waladuka. Waladuki. Jangan pula waladui. Waladi. Nahnu waladuna. Okey. Tengok jalan dengan umi kan. Kita tanya ini waladu man? Mana waladu man? Anak siapa? Umi kata waladuna. Anak kah? Kami. Okey. Ha, nanti pula tanya, ini zaujuman? Yang faham mesti gelak tu. Ha, zaujuman? Nahnu? Zaujuna. Berarti kongsi lah tu. Tapi tak boleh zaujatuna. Mana boleh kan? Ha, zaujuna boleh. Zaujatuna lah mungkin. خلاص هل هناك سؤال boleh Zizi dah itu soalan tadi kan okey jemil bila habis isim kita pergi kepada harf law tafhamu al isim insyaallah tafhamu al harf sebab isim al harf dia same system isim harf same system dia sebab tu kalau kita kata ma'nallah mana li untuk li la dalam struktur kadang-kadang ada la kadang-kadang li tapi makna wahid asalnya li tayib li ana madlaku li ana untuk saya tambah apa kalau saya ya fanaqul li ini li ini untuk saya anta laka, dia tak kata lika. Anti laki. Huwa lahu. Hiya laha.
Itulah. Ada kan lagu yang famous tu. Lehi, lehi laha laha laha. Kata ini bahasa Arab. Bahasa apa? Okay. Lahu, laha, laka, laki, li, lana. Halas? Naam. Okay. Bibi balik beli hadiah ke mak dia. Umi, hadihil hadiah laki ya Umi. Abi, hadihil hadiah laka ya Umi. Pertama, kenapa guna hadihi? Al-hadiyah mu'an? Mu'annas. Laka, laki. Yang ni pula untuk adik. La, lahu. Adik perempuan, la, laha. Yang besar ni, la, lana. Untuk kita semua. Halas? Hazah wa haraf. Min. Hadiah daripada siapa? Min azizi. Min zizi. Min? Minhu, min hamidah, minha, min anta, minka, min anti, minki, min ana, minni, min nahnu, minna. Kalau tahmin al-isim plus dhamair, insyaAllah haraf pun sama. Kalau tak tahu mana haraf, kena tanyalah. Takut dia sebut. Mana haraf? Sendi kata tu lah. Ataupun dia punya huruf jar dalam istilah Arab. Kelas? Indakum soal? Naam. Sebab min, tak, min tu satu gul, bila sebut min, dia mati. Nak pergi ke ya, tak boleh kan? Min ya. Maka terpaksa tambah nun. Ada nama dia. Nama dia nun wiqayah. Tak payah hafal, bukan level tu. Sebab kita tak boleh sebut min ya, terpaksa tambah nun lagi, maka jadi min ni. Halas? Boleh. Nah. Man waladi. Orang lain tak boleh jawab lah. Sebab man waladi, siapa anak saya? Kalau man waladuka susah. Nah, man waladi ni siapa anak saya? Ini nak teka apa ni? Tak, dia sahih. Cuma macam nak teka lah man waladi. Aywa. Kalau kita kata man waladuka, nampak tak siapa anak awak? Tengok budak-budak ni kan? Man waladuka. Sahih lah. Waladi anakku. Kalau anta waladuka. Man tu soalan. Saya beritahu soalan yang saya bagi 11 tu, kan dah jadi 13. Soalan tu jangan lupa. Kena tekan. Sebab kalau tak ada soalan, tak boleh berdialog. Waladuka sahih, itu bahasa percakapan. Waladuka man, bercakap. Tapi kalau tulis, tak boleh. Man waladuka. Dialog, okey. Ada soal? Yalah. Cuba ingat soalan yang kita bagi. Cuba sebut. Soal. Pertama sekali, ma, mas buka kan? Di bawah ma ada maza. Maza ada tiga. Maza, bimaza, limaza. Lepas tu ada ai, aina. Mana aina? Mana? Ada dua. Aina ataupun ke mana? Ila aina. Dari? Min aina. Aina ada tiga. Halas, maza pun ada tiga. Tayyib. Ayu, mana ayu? Which. Mana kaifa? Bagaimana? Mana kam? Berapa? Sah? Jadi huna di antara soalan-soalan yang kita sebut. Dan kita dalam ni, kalau kita nak tanya, mesti guna yang tu. Bila sampai? Bila apa dia? Mata. Dengan buk mata. Mata. Kalau mata sebutkan mata, itu memang dia mati. Mata. Tapi kalau sebut mata, mata, bila dia telah mati. Jadi, dah makan hal. Kan? Dah tu kan? Dah tu mana hal? Adakah? Jawapan dia, naam, awla. Cuma kita bila dah makan tu past tense ke present tense?
pas kan? Dah belajar ke belum? Belum. Sabrun. Jadi itu saja. Ha? Lama. Lama. Cuba akan belajar hampir tak lama lagi. InsyaAllah. Kalau tak ada cuti Ramadan ni, insyaAllah. Kita 3 bulan nampak semua ni. Bukan 3 bulan hari-hari. 3 bulan 2 kali seminggu. Bumi 3 bulan. Allah. Ni hari ni hari ke-15 kita belajar. Sahih Umi? Dalam buku dengan Umi kan? Hari ke-15. Baru 15 hari kita belajar. Bukan 15 hari. 1.5 jam kali 15. Berapa jam baru? Tak ingat insyaAllah. Khairan. Tayyib. Lepas tu kita pergi minal isim ilal haraf. Okey ke dua tu? Kalau confused nanti kita buka nota. Boleh dah buka kan? Kadang-kadang kita dah faham bila tengok nota, dia jadi... Itu masalah sebab kita tak bagi nota dulu. Faham dah? Dah, kami dah faham. Tapi buka tak ikut mana pun nak cari tak jumpa. Alhamdulillah. Apatah lagi, masa kita duduk cerita, kita tengok nota. Lagi dia tak masuk. Dia kena dok al-qalam. Tayyib, khairan. Isim, haraf, wassalis mazah? Fi'il. Fi'il ni ada 3. Jangan tulis dengan saja. Iaitu, past tense, present tense, order. Dia tak ada future, dia order. Ya, yang kita sebut please, please English kan? Eat please, sleep please, apa tu kan? Bahasa Arab dia bukan macam tu. Dia ada verb, nama dia fi'il amar, order verb. Okay? Nak sebut saja supaya ada semangat nak belajar. Bukan nak ajar. Tapi fi'il amar pun, kalau saya ajar, insyaAllah setengah jam boleh faham fi'il amar. InsyaAllah. Setengah jam saja. Hari ni boleh belajar. Cuma tertinggal juga nak. Tak boleh lah. Dah past tense minit. Present tense 2-3 minit. Order verb setengah jam. Tak ada apa. Khair insyaAllah. Fi'il. Ana. Akulu. Anta. Takulu. Anti. Takulin. Muhammad. Ya'kulu. Hamidah. Ta'kulu. Nahnu. Na'kulu. Bila nak ajak kawan, hayya. Na'kul. Cuba hayya kan? Takkan jom seorang. Mesti dia nah. Nahnu. Hayya. Na'kul. Hayya. Nashrabu. Hayya. Nusalli. Di mana nah? Nahnu. Aina Muhammad. Huwa. Ini huwa yusalli. Ini bukan yakul, ini yusalli. Naam. Aina Muhammad huwa fil masjid. Limadha yusalli. Aina Hamidah hiya fil masjid. Hiya tusalli. Limadha tusalli hi? Hiya. Limadha yusalli hu? Huwa. Nahnu nusalli. Okay, ambil 2-3 perkataan sebagai panduan, yang lain ya sekejap. Makan dah boleh, minum boleh, sembahyang boleh, alhamdulillah. Alas? Ha, Umi macam ada nak tanya aja. Umi ada nak tanya? Oh, nak ulang, kan nak tanya. Tayyib. Sekejap eh. Okey, saya berhenti sekejap. Cuba fikir saya sebut 3 perkataan tadi. Ada nak tanya tak sebelum kita ulang? Bismillah. Khalas? Awalu fi'lin. Bagaimana awal fi'il? Awal fi'il lah. Awal fi'il yang anta tadrus. Nahnu natrus ila fi'il azhabu, sah? Ma mana ah? Ana tazhabu, ma mana ta? Anta tazhabin, ma makna? Anti Muhammad? Huwa, yakni? Yazhabu. Yazhabu.
hiya tazhabu. Jadi ya tu bermakna hu huwa, ta tu bermakna hi hiya ataupun an anta. Nahnu nazhabu. Jadi maknanya fi'il di depan tu dia ada 4 huruf. A, na, ya, ta. Ikutlah nak ingat macam mana. Nak kata anaitu ke, anayata ke, ya nata'a ke. Yang penting A di depan itu memberi makna huwa, hiya, anta, anti, anana, nu. Nampak? Itu saja. Jadi kalau huwa, ya. Kalau hiya, ta. Kalau anta, ta. Kalau anti pun, ta. Kalau ana, nahnu baru na. Ana ya. Sebutan dia, ana ya ta. Ana ya huwa, ta hiya, anta, anti, in ana a, na, nahnu. Buka punah huna, ambil terus je. Buka punah huna, dua buku surat lah faham yang tu. Itu boleh faham 5 minit je. Khair insyaAllah. Ada nak jumpa ya dalam Quran? Allahu Akbar, kasir jiddan. Nahnu, kasir jiddan. Alas? Okay. Indakum soal? Okay, Umi, nak ambil kalimah yang kedua. Tayyib, kita ambil kalimah yang tak pernah belajar. Adribu. Apa mana adribu? Tahu dah ni. Adribu. Sah? Tayyib. Ana. Adribu. Anta. Tadribu. Anti. Tadribi. Muhammad. Yadribu. Hamidah. Tadribu. Nahnu. Nadribu Muhammad yadribu zawjatahu. Kenapa bunyi oi-nya? Mana kita faham dah tu? Muhammad yadribu zawjatahu. Kenapa zawjatahu? Sebab tu zawjatu i isim, isim plus hu huwa kan zawjatu hu. Taib Muhammad yadribu zawjatahu. Kita pun tanya, man hukum? Yalah, ni kes jenayah. Kalau tanyalah bak fekeh pula. Muhammad yadribu zawjatahu. Terkejut kat belakang ni. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Muhammad yadribu zawjatahu. Man hukum? Ha, hukum dia haram ke sunat ke? Makruh ke mazhab? Haram. Dia tengok pukul, dia pukul ada macam-macam. Ecik, itu sunnah. Allah Akbar. Dia nak gurau dengan bahasa. Sebab dia bila kita belajar ke depan nanti, dia ada hukum nahwu, ada hukum fikih. Kan? Kita kata, mal hukum Muhammad, kita kata haram. Itu fikih. Kalau hukum nahwu, nama dia, apa ni, fa'il. Bila itu? Ba'da Idul Fitri. Apa dah akhir Idul Fitri besok? InsyaAllah jumpa ni tu. Kita kenal semua mustalah-mustalah tu. InsyaAllah. Jangan macam saya dulu. Belajar mustalah dulu. Ayat tak kerti nak buat. Macam kita belajar tajwid, Quran tak boleh baca. Ada faedah. Belajar tajwid apa? Izhar. Ikhfa. Bila berjumpa nun mati dengan tanwin itu bertebah ilmu hukum, sebut ilmu. Baca Quran, saya belum pandai lagi baca Quran. Atau baca Quran, tak boleh nak baca lancar. Tak ada faedah baca, belajar tajwid. Tapi kalau baca dah betul, tak tahu tajwid, sah. Lepas tu dia kena hajar betul dulu. Barulah. Nahu tak ada dalam bahasa Arab. Sebab Quran turun macam tu je. Bukan dia turun dengan ini subjek, ini predikat. Nah, tapi betul. Jadi itu cara pendekatan kita bawaannya. Nanti kita keluarkan hukum insyaAllah. Khair. Jadi Muhammad yadribu zawjatahu. Kenapa dah gabung di antara verb dan i isim? Zawjah, zawjatu plus huwa zawjatuhu. Khalas. Hakazah.
walad plus huwa waladuhu plus hiya waladuha, itu bab isim yang yadribu tu fa'il. Kelas insyaAllah. Jadi untuk tu kita gabungkan ada tiga teks dalam ni, iaitu ada cerita pasal isim isyarah hadha hadhi, ada huwahi ya, dan ada nah nahni. Yang lain, lain tu vocab tambahan. Boleh kita buka sekarang ataupun nak nak ulang lagi? Indeks soal, tafadhal bi soal. Indeks soal. Jangan sebut la soal. Bukan salah eh, tapi tak betul dia. Dia kena kata ma indi. Ma indi. Baru cantik. Saya tiada ma indi soal eh. Kalau indi an nahnu, nahnu indana. Kan indi tu ana, nahnu indana, ma indana soal. Yang disebut ma indana. Dia kalau sebut la soal, dia kena tambah lain baru jadi betul. Maksudnya kata tak salah. La soala ha fi hadzal waqt, baru dia boleh betul. Tapi la soal dia tak boleh. Maksud kata ma indi so soal. Saya tak ada so soalan. Lepas kita tunjuk pada Zizi. Ha, ustaz, Zizi indahu soal. Kenapa indahu? Huwa. Ha, ummi indah, indaha soal. Sebab kenapa ummi angkat tangan kan? Ustaz, ummi indaha tu soal. Boleh. Pukul. Ha, kita ambil kalimah yang tak belajar kan? Pukul. Tayyib. Adribu. Huruf awal a. Ma makna ana? Huruf sani da, wal salis ra, wal akhir ba. Jadi adribu. Ha, tapi da tu tak boleh sebut da sebab dia bukan qalqalah. Adribu. Adribu. Itu. Jadi adribu. Kalau dia pukul yadribu. Masmuki. Anti masmuk. Ma ismuki? Rasa. Boleh tukar. Tadi kita Muhammad yadribu zaujatahu. Ni rasa tadribu zaujaha. Kan? Apa tak bolehnya? Hukum pun sunat juga. Jadi beza ini huwa yadribu. Tapi kalau rasa tab tadribu. Lima zahi. Ya. Nahnu nadribu. Jumpa tak Quran kalimah dalam Quran ayat yadribu nadribu? Kasih. Ha? Nak abang Alpan ni tak boleh. Bila tengok tu baca satu ayat free kan, duduk sekejap. Eh apa ni? Dia mesti jumpa fi'il, isim. Cuma bezanya ialah style pula kan. Style tu bukan level ni lah. Ayo lain pula. Baik. Khairan insyaAllah. Hal hunaka soal? Ma indi. Jamil. Ma indi soal. Ma indana soal. Boleh kita buka nota? Nota minta maaf. Saya terlupa. Dia taruh baris ni kalau pakai ni lambat. Tama-tama mata lama dia. Lepas tu saya nak tulis lagi. Terlupa. Bagi kat omi saya tak taruh baris dulu. Tapi kalimah tu kalimah masyhurah. Kadang-kadang kalimah masyhurah kita jangan taruh baris. Kita cuba sebut. Ha, insyaAllah. Nota. Okey. 11 ni. Okey. 11. Yang 10 pun nak tengok balik ke? Nak tengok? Nak? Okey, nak tengok 10, kita tengok 10. Tak ada masalah. Tayyib. مذكرة رقم عشرة انظر الضمائر وأسماء الإشارة
Dhamair, tengok bawah dia, dhamir au dhamair. Mana dhamir? Mana dhamir? Huwa hiya anta anti ana nahnu, ganti nama pronoun. Ha? Baik. Kita ada berapa? Sittah. Huwa hiya anta anti ana nahnu. Tak payah tanya makna lah ustaz, kita dah sebut nafham, kita dah faham, sah? Baik, boleh. Lepas kita pergi perinci dia, dhamir au dhamair ke bawah kan, huwa hiya anta anti ana nahnu. Muhammad huwa, jawatan at-talib huwa, al-walad huwa, al-qalam pun huwa, al-bayt huwa, al-maktab huwa, at-tariq huwa. Sebab apa ada nampak? Sebab dia muzakkar. Okey, jadi huwa tak semestinya orang. Yang penting muzakkar. Bila sebut Hamidah, hiya at-talibah, hiya al-bint, hiya as-saburah, al-qaryah, al-qa'ah, al-hadiqah. Adakah kalimah yang tak faham di sini? Ada, mungkin at-tariq kan? Mana syari' jalan, at-tariq pun jalan, tapi kena tambah raya. At-tariq jalan raya. Kalau syari' street, jalan ni tak Melayu kan? Macam kita kata at-tariq tawil, mana at-tariq tawil? Jalan raya tu panjang. Baik, macam mana nak realisakan anta, ya Muhammad, ya Talib, ya Walid. Tapi tak payah pula, tak payah pula, ya Saburah, ya Kursi. Itu tak boleh lah, benda tak ada. Anta, kalau anti, ya Hamidah, ya Talibah, ya Bint, ya Abi, ya Ummi, ya Waladi, anta. Tapi kalau ya Ummi, anti. Ana Mahdi, ana mudarris, ini Mahdi, ana lah. Tapi kalau ana wa anta wa anti, itu nahnu. Khalas? Fahimna insyaAllah. Pakai nota ni, kumpul anak-anak buah kat rumah, main kata makcik nak ajar bahasa Arab pula. Ini panduan. Baru cepat pandai. Ilmu pun tersebar kan. Al-Muzakkar wal-Mu'annas. Al-Muzakkar wal-Mu'annas. Dulu kalau tanya apa dia Muzakkar, laki-laki. Mu'annas bro, wal. Itu peratusnya sikit sangat. Muzakkar kena bagi kepada insan atau ghairu insan. Tengok depan tu kita buat aqil, iaitu orang yang berakal, bermakna insan. Bawah dia ghairu aqil, yang tidak berakal, ghairu insan. Bawah juga ghairu aqil, ghairu insan. Jadi di sana ada muzakkar, ada mu'annas. Kalau insan, Muhammad, Yusuf, Hamzah, Huzaifah, Tilmiz, Mudarris, Abun, Walad, Akhun, semua tu muzakkar. Tapi kalau mu'annas, tengok Zainab, Maryam, Khadijah, Hafsah, Tilmiza, Mudarrisa, Ummun, bint, itu mu'annas. Limazah bint. Tentu, ha? Tapi kalau ghair insan, bukan tengok kepada gender, laki perempuan, tengok pada kitab, ada termarbutah? La, maka dia muzakkar. Qalam, ada termarbutah? La, muzakkar. Kursi, muzakkar. Bait, muzakkar. Bab, muzakkar. Fasl, muzakkar. Tapi bila tengok sebelah dia, sayyarah, muzakkar atau mu'annas? Limaza? Tak marbutah. Nafizah, kurrasah. Mana nafizah? Tingkap. Mana kurrasah? Notebook. Baik. Mana madrasah? Itu bukan mudarrisah, eh? Tapi dua-duanya mu'annas. Sebab ini ghairu aqil, bermakna madrasah. Jami'ah,
muannas. Ambil yang kedua, ghairu akil atas laki perempuan muzakkar muannas tu letak kat bawah dalam bentuk plural, maka semuanya muannas. Kitab muzakkar kutub muannas, qalam muzakkar aqlam muannas. Boleh? Kelas? Maksud yang ke bawah kedua tu, kita buat dengan bold letter kan? Haza, hazihi, zalika, tilka. Kalau nak sebut haza lil muzakkar, hazihi lil muannas. Zalika lil muzakkar, tilka lil muannas. Itu saja. Hazihi hamidah, haza azizi, zalika azizi, tilka hamidah. Limaza zalika tilka, zalika lil muzakkar, tilka lil muannas. Macam kita baca Quran dulu kan, alif lam mim. Limaza alkitab muan, alkitab muan muzakkar. Soalan tipu dia. Memang sengaja tipu-tipukan soalan. Sebab dia sebut zalika, ni mana alkitab itu muzak. Okey, khairan. Boleh. Tengok tadribat dia, latihan di sebelah tu. At-tadribat bermakna latihan-latihan. At-tadribat lidhamair untuk pronouns, wa asma al-isyarah. Okay. Kalau kita nak jadikan modul buku, kita kena letak gambar lah. Depan petikan tu gambar baru nampak. Sebab dia kata man haza, orang tak ada. Ada gambar baru nampak betul kan? Baik, man haza, kenapa disebut haza? Sebab itu Ibrahim. Ibrahim muzakkar atau muannas? Sebab tu man haza. Tunjuk man haza. Haza Ibrahim. Huwa ke hiya? Huwa talib. Gabung di antara isim isyarah haza dengan hu. Huwa. Kelatihan untuk isim isyarah dan dhamair. Tengok gambar bawah pula. Perempuan. Haza atau hazihi? Huwa man hazi. Dan ini siapa? Hadihi khairun nisa. Nama ni jangan pula ambil khair muzakkar ustaz. Ini nama dia khairun ni, khairun nisa. Hiya muhadirah. Faham? Kita stop sini sekejap. Hal indakum soal? Ma'di soal. Tayyib. Tukar pula daripada dhamir huwa hiya kepada aina anta ya waladi. Kenapa anta ya waladi? Wa aina anti ya binti. Taruhlah baris anti itu. Sebab apa anti ya binti? Cari mak dia, aina anta ya waladi, aina anti ya binti. Dia pun jawab, nahnu fil ghurfah. Ghurfah belum diperincikan lagi. Mana ghurfah? Bilik. Di rumah ada ghurfatul naum. Tak, ghurfatul hammam, ghurfatul matbah, bilik dapur. Ada ghurfatul julus. Biasa kita ambil satu rumah, kita bagi semua-semua nama tu. Sabrun jamil, insyaAllah. Tayyib. Itu qarib kan? Kalau ba'id, man zalika al-walad. Tunjuk ke sana. Man zalika al-walad. Mana zalika? Itu qarib atau ba'id? Ba'id. Kenapa zalika bukan tilka? Sebab al-walad muzakkar. Man zalika al-walad? Dia pun tunjuk zalika waladi. Itu anakku, anak saya. Sebelah dia, man tilka albint, tilka binti. Kelas. Jadi bawah ke atas tu semuanya insan. Selepas apa ni? Ghairu
غير إنسان. ما هذا تadi من هذا sekarang من ما هذا lima mana mana ma apa ما هذا الجواب هذا قلم ما هذا أو ما هذه kenapa buat atau kadang-kadang kita tak tahu dia tu haza ke hazihi kan macam duduk dalam kotak nak tanya haza ke hazihi tak tahu kan kata boleh tanya ma haza atau ma hazihi tapi kalau nampak dia tu muannas kena sebut ma hazihi kalau tak tahu boleh sebut ma haza طيب ma haza atau ma hazihi al jawab hazihi sa sah jawapan kena tengok kepada benda tu muzakkar atau muannas. Tayyib. Macam mana nak baca tu yang bawah tu? Lam mim nun. Liman. Mana liman? Milik siapa? Ini Sudirman biasa guna ni. Almarhum marhum. Dia kata liman hadhil bint. Cuba terjemah Melayu. Milik siapakah gadis ini kan? Sudirman. Sebab tu kalau kita nak tanya milik kereta siapa, liman hadhihi sayyarah? Li tu memberi makna milik. Liman hadhihi sayyarah? Liman hadzal bait? Jadi digunakan hadza ke hadhihi? Hadza, limadha alqa qalam. Jadi man boleh jadi min man, boleh jadi liman. Okey. Liman hadzal qalam? Jawapan dia hadzal qalam li Ahmad huwa aw hiya huwa kembali kepada qalam huwa qalam jadid sebelah dia pula baca liman hadhihi as-sa'ah al jawab hadhihi as-sa'ah li Ahmad huwa aw hiya hiya sa'ah jadi jadidah bila dah muannas kena hujung dia pun jadi muannas qalam jadi sa'ah jadi jadidah. Tayyib. Tengok rumah pula. Liman zalikal bait. Jawapan zalikal bait lil takut baca madras ke apa? Zalikal bait li madras. Kita takkan sebut madras lah sebab yang kita belajarnya mudah mudarris. Taib, yang sebelah dia liman tilka as-sayyarah milik siapa kereta tu? Tilka as-sayyarah lil mudarris. Bawah hadza qalam at-talib huwa qalam jamil. Sebelah dia hadhihi sayyaratul mudarris hiya sayyarah jamil. Jamilah. Dah kumpul semua sekali. Muzakkar, mu'annas, huwa, hiya. Bawah sekali, itu kita jelmakan jamak tadi, plural. Hadha baitu mudir. Mana mudir? Mudir ni headmaster pun mudir, director pun mudir, manager pun mudir. Guru besar headmaster pun mudir. Rektor UI pun mudir. Kita panggil mudir. Hatta kalau family kita boleh panggil bapa tu mudirul usrah. Hakata mudirul usrah. Ya mungkin. Hadza baitul mudir. Kan? Rumah mudir ada berapa buah? Satu. Di sebelah dia tu banyak tu. Jamak bait buyut. Buyut muzakkar atau muannas? Limaza mu'annas jama' haza u hadhihi. Nampak dia punya beza. Hadhihi buyut al-mudir. Rupa-rupanya mudir ni ada arba' zaujat. Maka ada buyut arba'ah jugalah. Khalas. Zalika baitul mudarris. Bila sebut buyut tilka aywa itu buyut rumah-rumah muda mudarris wal akhir hadhihi
sayyara. Mu'annas muzakkar. Sayyara muzakkar atau mu'annas? Limadha mu'annas? Ta marbuta. Hadhihi sayyarat muzakkar atau mu'annas? Limadha mu'annas? Jama'. Reason dia lain. Hadhihi sayyara atau sayyarat al-muhan muhandis. Mana muhandis? Engineer, muhandis. Tilka sayyarah atau sayyarat al-muhandis. Itu latihan untuk tiga. Dhamir, isim isyah, isyaran muzakkar mu'annas. Kelas? Muzakkar mu'annas. Terkumpul dalam ni. Jadi kalau kita tukar di sini, dia kena balik ke belakang. Faham yang ni baru boleh baca yang ni. Jangan baca sini macam mana nak faham. Tak pun. Katakan kalau orang ambil nota ni, dia nak start belajar sini, tak mula dengan tu, maka dia terlekat lah. Jadi kita, kalau kita nak ajar anak cucu pun dekat rumah, ambil sini. Faham yang ni dulu, insyaAllah. Sebarkan bahasa Arab. Tayyib. Nota 11. Okey. Al-Muzakkirah Al-Hadiyah Asyarah. Kita dah baca minggu lepas ini bukan? Iaitu isim plus dhamir bawah fi'il plus dhamir. Dhamir sebelah atas, isim ke bawah. Isim mufrad, jamak dia asma. Dhamir mufrad, jamak dia dhamair. Isim ke bawah, bait, kitab, sayyarah, walad, bint, amal. Apa makna amal? Pekerjaan. Kalau kerja, kata kerja kan? Amal, pekerjaan, itu isim. Dhamirnya huwa hiya anta anti ana nahnu. Bait plus huwa, apa jadi? Baituhu plus hiya, baituha plus anta, baituka plus anti, baituki plus ana, baiti plus nahnu, baituna. Ini okey tak? Yang ni kita dah baca yang lepas kan? Sebab kita nak baca praktikal di belakang. Fi'il dhamir dhamair. Ke bawah dulu ya, fi'il. Mamana azhabu? Pergi. Aqra'u. Aktubu. Adrusu. Udarrisu. Yalah, boleh baca adrusu, boleh baca udarrisu kan? Adrusu belajar. Udarrisu mengajar. Tetap verb. Tayyib. Lagi ashrabu. Usalli. Ashtari. A'mal. Saya buat, saya kerja. Itu fi'il. Tayyib. Cuba tengok awalan azhabu. Kalau huwa, yazhabu. Hiya, tazhabu. Anta, tazhabu. Anti, tazhabi. Ana, azhabu. Nahnu, ana, azhabu. Nahnu, ana, azhabu. Dia tak ada azhabina. Anti faqad tazhabina. Tayyib. Boleh semua kan? Dah. Sebab kita nak tengok petikan dia di belakang tu. Ha, okay. Ini ada satu gambar yang saya imagine nak kena buatnya. Satu gambar. Satu gambar. Tunjuk orang pergi rumah ada gambar kan? Ha, jadi kita tengok kepada gambar tu. Ali pun tanya. Dia nama suratul usrah. Surah bermakna gambar. Gambar, bukan surah. Kalau surah, suratul Quran. Sad. Surah. Al-usrah, mana usrah? Usrati, family. Mana suratul usrah? Gambar family. Ha, dalam gambar tu kita nak tanya, ini siapa, ni siapa kan? Tayyib. Ma hazihi? Kenapa hazihi? Sebab dia suruh. Surah. Al-jawab? Naam. Al-jawab, ma hadhihi? Taruh soalan kat situ. Saya terlupa nak taruh tanda soalan. Hadhihi?
surah Usrati. Dia duduk kat dinding kan contohnya. Hadhihi surah Usrati. Unzur. Apa makna unzur? Lihat. Ayuh. Lihatlah. Yang tu kita dah pakai unzur ila sabura, unzur ila sabura, sah? Naam, hadhihi surah Usrati. Unzur, lihatlah. Ali kata apa? Hadhihi surah jamilah. Kita belajar di sini apa dia? Kenapa hadhihi? Sebab surah muzakkar atau muannas? Muannas. Kenapa tak sebut jamil? Sebab surah muannas. Dia kena ikut hadhihi surah jamilah. Muhammad kata, ya betul. Naam. Hiya surah jadidah. Alas, hiya surah jadidah. Muhammad tuan rumah lah tu. Alas, tadi jamil, sekarang jadid. Jadi jamilah, jadidah. Baik. Sekarang tengok seorang-seorang. Man haza? Haza abi. Kita boleh sebut dengan walidi. Makna wahid. Sinonim. Bukan walad. Walid. Kalau walad, anak. Walid. Kan orang Melayu kita pun ada dia panggil walid dengan bapak kan? Nah, itu bukan walad. Man haza? Haza abi. Au haza walidi. Ma amaluhu? Mana ma amaluhu? Apa kerjanya? Hu kan? Aywah. Kita boleh guna dengan fi'il. Maza ya'malu. Apa dia kerja? Ma amaluhu, apa kerjanya? Sebab tu isim. Ya'malu fi'il. Ha, boleh tanya dua-dua, nak pilih yang mana? Ma mana ma? Apa? Ma apa untuk isim? Ma mana maza? Apa? Apa untuk fi'il? Kalau nak kata maza, apa awak makan yang sebut ma tak kulu? Salah. Maza tak kulu. Kalau sebut ma tak kulu, awak jangan makan. Nah, dia tukar makna dia. Tapi ma bermakna apa untuk isim, maza untuk fi'il. Tayyib Muhammad jawab, hiya rabbatu bait. Rabbatu bait. Sorry. Tajir. Oh, atas yang turun ke bawah dah. Maza ya'malu huwa tajir. Mana tajir? Tajir kabir. Ada tajir sagir kat pasar malam. Businessman. Hey, orang tajir ni kan? Kalau tengok hadis kan, dia bersama-sama dengan Rasulullah. Allah Akbar. Banyak. Syaratnya amin, amanah. Wa man hadhihi? Hadhihi ummi ataupun walidati. Ha, itu sinonim. Tadi ma amaluhu, sekarang jadi ma amaluha. Apa kerjanya? Awak boleh tanya dengan fi'il. Maza ta'malu? Hiya rabbatu. Ba sabdu. Rabbatu, mana bait? Rumah. Rabbatu bait, suriru rumah. Ha, kena hafal tu, rabbatu bait. Al-Hadhana. Masjid. Apa?
Sani kerja kerja. Pak Ujian ni apa lagi? Adirosat Mulia. Adirosat Al Mulia Menteri di Master. Bagi siapa yang nak dia. Baik, insyaAllah naktafi bihadal qadar. Kita memadai setakat qadar ni untuk fi hadal yaw. InsyaAllah ilal liqa' fi yaw al-ithnin al-qalim. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.